ayam rosemary. Nama pendeknya ayam rosemary. Nama panjangnya ayam rosemary bersama cendawan berkrim. Panjang kan? Okay. Kita buat nama pendek saja. Tahu tak kenapa? Tahu tak kenapa Kak Ayah nak masak ayam rosemary ni? Tak tahu. Sebab Kak Ayah teringat dulu masa Kak Ayah lepas kahwin, suami Kak Ayah bawa makan lah kat kedai yang macam mahal sikit. Kedai mana tu ya? Makan ayam rosemary kan? Macam sedapnya. Ya, tak ingat ya? Memanglah biasa lagi. Kita first time makan, memang teringat. Sedapnya memang teringat-ingat kan? Hari ni Kak Ayah nak buat lah lebih kurang kot-kot. Teringat balik rasa ayam rosemary yang dulu tu. So kita gunakan isi ayam. Of course. Okay. Kita kan guna daging kan nak nama untuk ayam. Isi ayam maknanya tak gunalah ayam yang... Oh, ni isi ayam. Okey. Kak Ayah nak, kalau boleh Kak Ayah tak naklah tebal-tebal macam ni. Kak Ayah nak belah dua. Belah bagi dia nipis. Sebabnya nanti kita masak. Kalau setengah orang dia ketuk-ketuk-ketuk tu. Itu lain tu ayam chicken chop. Ini tak. Ini kita dia berkuah. Ini bukanlah. Ini bukan kembang macam chicken chop. Oh, tak payah. Kita belah dua sebab kita kalau boleh biar luar dia garing. Nanti lambatlah kan kalau tebal-tebal macam ni. So. Okey. Okey. Macam 6. Ni. So kita bubuh sedikit. Hamadaya. Hamadaya sauce. Okay. Kak Ayah dah jatuh cinta dah dengan Hamadaya ni. Sedap ini. Menyedapkan masakan. Dan kita bubuh sedikit lada hitam. So kita akan gaul lah. Sekejap ya, ambil sudu. So kita akan masak ayam ni dulu. Dan kemudian baru kita masakkan benda-benda lain. Ini kenapa marinate lama ke? Tak payah, gaul je dah. Okey, dah lebih kurang lah tu dalam kuali nanti dia akan mesra juga. Okey, Kak Ayah dah panaskan. Kuali. Dan kita masuklah minyak ayam zaitun. Kita ni. Masuk minyak zaitun. Kita masuklah ayam ni. Sampai dia menang kat luar. Tapi sementara tu kita akan buat benda lain sebab. Okay, sementara kita tunggu ayam kita masak, kita potonglah kita punya mushroom. Nak guna mushroom apa pun tak apa. Yang dalam tin pun boleh, yang kering dilembutkan pun boleh. Tapi mushroom ni yang fresh ni kita kena potong dan kita kena masak dulu tau. Kita tak boleh terus masuk. Bila kita tumis masuk sebab dia ada bau. Dan dia maybe nak hilangkan. Hilangkan bau tu lah. So suka hatilah nak boleh halus ke? Kak Ayah tak nak lah halus sebab nak nampak kan mushroom dia. Nanti dia apa kata orang? Kecut. Belah dua. Kita siapkan dulu dia punya awas-awas je kan. Patutnya yang ni kena buang sikit. Hitam. Tak apalah. Basuhlah dulu kan, Kak Ayah basuh ya semua ni. Okey, kita dah potong cendawan. Kita nak potong pula bawang Holland satu biji dan juga nak cincang bawang putih lah dalam 5 ke 6 ke. Tengoklah. So, kita cincang dulu ya. Sementara tunggu ayam ni untuk letak pula dia kat sebelah. Kita boleh tutup ya, Kak Ayah, bagi dia itu. Boleh. Cepat sikit kan. Slice pun boleh, nak cincang pun boleh. Yang ni kita dah adukan. Yang ni makan ni dia berkrim. Macam kita orang buat buttermilk tu lah. Lebih kurang. Tapi ini kita macam buttermilk tu kita goreng kan ayam kan. So letak. Okay, nak tengok. Okay, cantik. Tengok. Macam ni lah yang kat enak. Kita balikkan. Sudah meresap-resap dah kita punya tadi tu oyster sauce ya. Kita tunggu sekejap lagi yang belah ni perang. Masa kita boleh buat tumis. Okey, kita angkatlah ayam ni. Bila janganlah terlampau ni sangat. Nanti dia tak juicy pula. Kan? Kat macam ni, kita angkat dulu.
So bau-bau ayam semua dah hilang dah. Kan dia bersebati dengan sos dia. So kita letak jauh. Dan kita masukkan. Kita masak dulu apa tu? Cendawan. Dia kena masak asin sebab nak bagi hilang bau dia. Sampai bila? Sampai macam mana tu? Dia layu sikit je. Alright. Okay, kita agak-agak macam ni je. Dah lah, kita angkat. Alright. Okay. Okay, lepas tu kita masukkan bawang Holland. Masuk bawang Holland dulu lah. Jangan masuk bawang putih sebab bawang putih cepat hangat. Tak payah taruh minyak lagi je. Boleh, nak taruh pun boleh. Kita tak nak bubur minyak banyak sangat sebab kita akan bubur butter lepas ni. So tak apa. So kita bubur bawang putih. Macam mana dia boleh melompat? Sampai garing juga ya? Tak payah garing, sampai dia lembut je. Keluar bau je. Lepas tu kita masukkan butter. Kak Ayah masuk butter, kan tak nak banyak sangat. Sebab takut dia nanti keluar minyak. Kita guna susu kan? Kak Ayah banyak ni. Dia besar sikit. Okay, Kak Ayah kali ni, Kak Ayah guna susu. Kalau nak guna krim pun boleh. Kak Ayah guna susu je sebab Kak Ayah tak nak terlampau creamy. Terlalu lemak sangat kan ya. Sebab dah ada butter ni kan. So kita masukkan tepung. Tepung gandum. Berapa? Dalam 1.5 atau 2. Dalam lebih daripada 2 lah. Dalam 3 pekat sangat. Kita kacau ya. Kita kena pastikan tepung tu betul-betul masak tau. Jangan tengok tepung ni nak memekatkan, tengok hilang semua minyak-minyak tu kan. Juga tapi kita kena pastikan juga tak payah taruh air masak. Ke kan? Lepas ni kita taruh air bila tepung tu dah rasa tepung tu masak, baru kita boleh masak air. Nanti terasa mantap tepung. Ya juga ya, kena. Dan kita bubuh sedikit air, sikit je. Rasa berbunyi sikit. Nanti taruh susu je. Nanti kita bubur stok sikit ya. Stok ayam lah. Bubur. Dan kita bubur sedikit. Ini ada sulap. Okay. Dan kita bubur garam. Nanti hitam tak bubur? Yang hitam tadi ada bergaul dengan ayam. Tak payah lah ya. Tak payah. Okay. Laut. Kita boleh bubur balik cendawan kita. Baik. Dan kita boleh bubur balik ayam. Ambil rosemary bila bubur kaya. Bubur rosemary. Dah nama tajuknya rosemary. Dah nama rosemary. Kesian rosemary. Kau tak ada rosemary. Thyme pun boleh. Tapi janganlah panggil ayam rosemary. Ayam thyme. Ayam thyme lah. So kita masukkan ayam. Ni pun dah sedap dah kan? Senang je buat ni kan? Senang. Ini kita boleh hidangkan macam ni terus je. Kan? Hidangkan poyok-poyok. Mushroom dah ada. Tak payah buat sayur-sayur dah. You nak makan dengan salad pun dah. Okay, dan kita akan masukkan susu. Kan kalau nak taruh tomato, cherry semua boleh. Itu sendiri punya kreativiti. Kau nak makan ni dengan spaghetti pun boleh. Susu. Kita tengok dulu macam mana. Susu ni kena masuk dulu ujung ya. Takut dia minyak dia keluar. Kalau nak pakai krim lagi pekat lah. Kaya dengan lupa garam ni kaya. Dia dah bubur tadi dah. Dah bubur ke? Dah. Masuk dengan lada sulah tu. Boleh ke? Ya. So ayam ni dia dah garing kat luar. Kiranya dah 3 suku masak lah tadi kan. Kita nak bagi tengok cantik tak? Bau ni pun dah menarik. So kita biarlah masam-masam sikit. Kak Ayah nak perah lemon. Golik-golik lemon. Kak nak perah lemon. Sikit dia. Nak hilangkan tak terlalu creamy. Yang bagi fresh taste tu ada. Cukup kan? Hmm.
tak enak rasa lah. Sabar-sabar saya nak rasa. Oh, sedap. Lemon rasa sikit. Bila ada lemon tu sedap lah. Feral kan, boleh pegang, boleh pegang fork, boleh merasa masakan. Sedap kan? Oh, ini pernah rasa lah dulu. Yes. Pernah rasa lah. Ya, baru teringat kan? Yelah, dah berapa puluh tahun kahwin kan? Okay. Kalau rasa nak kuah lagi, tu Kak rasa kan nak buat sikit lagi. Sebab bila dia kering nanti dia... Dia menyejat. Kan? Dia sedap lah. Sedap kan? Okay, rosemary dah cukup. Rosemary ni sedap bau dia sebab dia rosemary ni kena dengan ayam. Yes. Thyme kena dengan daging. Sedap. Sedap. Memang sedap. Okay? Betul bang? Sedap kan? Betul. Ha, sedap. Cubalah. Ha. Cubalah kita hari-hari kita tukar-tukarlah. Bukannya banyak pun. Ayam isi ayam seketul boleh dapat. Satu ketul isi ayam tu boleh dapat dua ni. So beli dalam tiga ketul dan boleh makan satu family. Okay, so dah mendidih. Rasa dah cukup. So, cukuplah. Oh. Dah siap dah. Ayam rosemary. Satu percubaan yang boleh dibanggakan. Tapi memang sedap lah. Okay, memang sedap kan? Ha, kan tak tipu, betul. Kita masak ikut rasa-rasa kita. Boleh jadi, insyaAllah. Okay, so inilah dia. Tengok ayam rosemary kat atas. Sampah lah. Makan. Okay. Ayam rosemary ni, cubalah satu yang baru dalam hidangan rumah kita. So, anak-anak tak jemu. Boleh ikut resepi kat yang kat bawah. Dan terima kasih tengok video ni sampai habis. Dan jangan lupa like dan subscribe. Bye. Bye, Kayan. Bye.